Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Afif Aiman. Pada hari ini saya saya akan mulakan dengan assignment baru iaitu Lab Assignment 5, di mana kami di-provide 3 soalan, iaitu soalan yang pertama adalah you need to create raster data for each of the following layer using the shapefile given to you, which is land use, build-up area and road. Saya akan mulakan dengan soalan pertama, iaitu untuk create raster data, iaitu data guna tanah, bola area dan jalan. Seperti biasa kita akan add data, iaitu add data land use. Okey, add data land use dan perlu ada boundary. Okey. So kita berbalik pada yang pertama adalah kita perlu create raster data untuk land use dengan build up area dan juga jalan. So kita pergi ke select by attribute. So layer ni first thing first kita tukar kepada land use. And then kita pergi ke guna tanah satu. Saya akan listkan lah. Kita pergi dulu ke guna tanah satu, balik. What? Get unit value. Kita pilih industry. Or kita ambil link satu sama dengan sisi masyarakat. Or satu sama dengan commercial. O satu sama dengan sampau. O satu sama dengan perumahan. Okay, ada 1, 2, 3, 4, 5. So kita verify the value and then kita apply. Kita tekan OK. Tekan OK, kita pergi ke land use ni balik, kita pergi data, dan kita pergi export data, and then kita pergi ke browse, kita namakan ni sebagai build up area. Save dulu. Kita tekan yes. So kita dah dapat data untuk build up area. Yang kedua kita perlu dapatkan data untuk road. Okay. Pergi selection, kita pilih dulu. Okay, sama juga kita pergi ke select by attribute, layer land use, kita pergi ke guna tanah 2 untuk dapatkan jalan, data jalan. So verify and then apply and then kita klik OK. So seperti biasa kita right click di layer and use data, export data, and then kita tukarkan dia sebagai data roads. Kita save. OK. Yes, kita dah dapat data road, data build up area dan juga land use. Okay, kita dah ada ketiga-tiga ni. Susun sikit. So sebelum kita nak ke feature to raster, kita repair geometry terlebih dahulu. Okay. Kita repair satu-satu lah. Kita repair road, kita repair build up area dan repair juga land use. Okay, road, tekan OK. Okay. Next kita repair build up area. OK. Okay, next kita pergi repair. Last one adalah data land use. Okay, land use pun dah kita repair. So seterusnya kita pergi ke feature to raster. So sebenarnya berdasarkan daripada soalan satu lah, kita perlu tukarkan ketiga-tiga kriteria yang diminta tu adalah land use, build up area dan juga road tu tukar kepada raster. So kita pergi dekat access tu ni, kita choose feature to raster.
So ambil feature to raster conversion. Input features kita letak sahaja features yang kita nak. First thing first, kita buat dulu land use guna tanah satu lah. Okay, output cell size ni kita letak je berapa output cell size yang kita nak. 30 boleh. Okay, pada hari ni saya akan gunakan 10. So sekarang kita dah dapat data raster untuk land use. Okay, ini data raster land use. So next kita perlu dapatkan data raster build up area. So proses yang sama, input features, kita pergi build up area, fill dalam guna tanah satu. Okay, masa kita buat selection tadi kita guna tanah satu, dan output cell size kita gunakan 10. Okay, so kita dah dapat build up area punya ni file, and then next kita dapat untuk road. So fill dia kita guna tanah 2, output cell size kita letak 10. Okay, so sekarang kita dah dapat ketiga-tiga raster, iaitu raster untuk road, raster untuk build up area, dan juga raster untuk guna tanah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan teruskan untuk question 2, iaitu require to read and understand. Okay, derive the GIS layer based on the criteria given to you. You may need to create ingredient lister and classify the data where it's necessary. Saya akan buat elevation terlebih dahulu. Guna data dem, masking. Okay, kita boleh tutup layer dem keseluruhan ni, dan ini yang data yang telah dimasking. So kita reclassify. Kita data elevation yang telah kita masking, kita masukkan kelas dia, kita bagi pada 5 yang dalam score, ikut skor yang telah diberi. Ikut list skor dia. Dah, kita tekan OK. Okay, ini telah yang data yang telah reclassify. Jadi kita kena betulkan dia punya simbologi dia. Kita masuk ke simbologi, kita tukar dia punya values, label dan juga color scheme. Ini adalah data yang telah reclassify elevation. So berbalik pada untuk kita buat slope pula. Ambil data elevation macam biasa. Ini save. So kita reclassify. Kita guna tadi adalah data, kita guna analysis to slope, dan kita terus buat reclassify ikut dia punya jenis list kriteria dia. Okay, dan ini value kita ambil 5. Di mana yang terletak di bahagian skor ni untuk memastikan mana yang lebih sesuai. 5 adalah lebih sesuai 4 macam tu. Okay, kita tukar dia punya simbologi, color scheme dengan label. So kita apply. Okay, ini adalah slope yang telah di-reclassify mengikut skor dan jenis list yang telah diselenggarakan. Sekarang kita buat bahagian land use pula. Select by attributes, kita senaraikan dia punya jenis tu, asingkan guna antara 1 dan 2 untuk kita masukkan ke dalam layer nanti menggunakan select by attributes. Kerana di sini terdapat 1 dan 2 saja. Kita buat guna antara 1 dulu. Okay, ini adalah senarai guna antara 1 yang terdapat di dalam kriteria ini. So kita verify dulu dan kita apply macam biasa. Okay, ini adalah guna antara 1 yang tersenar dalam jenis land use. Okay, padi terdapat di dalam guna tanah 3, jadi kita gunakan guna tanah 3 sebab pantai dan juga pertanian tiada dalam guna tanah, mana-mana guna tanah 1 dan 2 dan 3. Teruskan. Okay, untuk guna tanah 3 padi hanya ini saja. Jadi kita teruskan saja guna feature raster. Sebelum tu kita kena, supaya kita tukar pada raster, kita kena reclassify untuk guna tanah. Reclassify. Okay, seterusnya kita kena reclassify untuk data guna tanah. Kita masukkan skor.
Okay, ini adalah skor bagi urutan 1 daripada dalam kriteria tu. Okay, tunggu jap. Ini adalah hasil yang telah kami reclassify. Okay, untuk urutan 3 pula kita reclassify. Okay. Okay, ini adalah data kriteria yang telah tersenarai. Ya, seperti pantai juga pandan juga vegetable land tiada dalam golongan tanah 3 atau maupun golongan tanah 2. Jadi kita buang saja, dan apa yang tersenarai telah kami sediakan, telah kami reclassifykan dan juga masukkan skor. Okay, kita pergi pada proximity to road dan juga proximity to build up area. Kita buat proximity to road. Okay, kita gunakan data road yang telah Afif keluarkan, tarik naik atas. Road kita buat Euclidean. Untuk proximity kita perlu gunakan analysis tool Euclidean. Kita gunakan analysis tool Euclidean distance. Ambil info features, ambil road. Pasal stand kita ambil same as boundary. Okay, ini adalah untuk data Euclidean road, data proximity to road. Okay, ini adalah hasilnya selepas kita guna Euclidean. Okay, kita perlu gunakan reclassify untuk kita ikut jenis yang telah tersenarai. Distance classifykan, kita classifykan ikut yang tersenarai. Macam root ni ada 5, jadi kita letakkan dia punya value score. Baiklah, ini adalah hasilnya. Kita tutup yang ni dan letak paling bawah sekali selepas kita gunakannya. Okay, untuk root kita telah siapkan mengikut kelas yang tersenarai di sini, jenis dan skor. Kita pergi pada jenis dan skor, kita pergi kepada proximity to build up area pula. Okay, gunakan data yang telah Afif sediakan. Diguna build up area dari atas. Okay, ini adalah build up area, jadi kita perlu Euclideankannya. Okay, ini adalah data yang setelah kita Euclideankannya untuk build up area, jadi kita perlu classify. Okay, ikut skor yang telah tersenarai dan juga jenis kriteria dia. Tekan OK. Okay, ini adalah data yang telah saya diklasifikasikan daripada data Euclidean proximity untuk build up area. Okay, itu saja sekian daripada saya. Seterusnya kita akan proceed ke soalan nombor 3, di mana we need to apply the weightage on each of the raster data that we create in soalan 2, and other criteria list in the attachment. So the weightage is provided in the list of criteria layer attached in soalan 2 question 2. So kita teruskan dengan kita pergi ke list of criteria, di mana dalam list ni ada score dan ada juga weightage. So score ni kita dah buat, dan type of qualification ni pun kita dah buat. So tinggal score ni kita gunakan weightage. So kita pergi ke raster calculator dekat bahagian shares. So kita cari raster calculator spatial analysis. So apa yang kita nampak ni adalah semuanya dalam raster. So kita masukkan saja yang kita nak calculate. So first adalah elevation dengan weightage 10%. So weightage, okay, elevation, kita masuk elevation bracket, open bracket, elevation kali dengan 10%. So kita bundakan jadi numbers, jadi 0.1 lah, and then close bracket, kita tambah, and then next pula adalah slope 25%. Open bracket, masukkan slope kali dengan 0.25 tambah open bracket. Next adalah land use, okay, land use kali dengan 0.35 tutup bracket, tambah open bracket dengan build up area
root dulu. Silap, masukkan root dulu. Root kali dengan 0.2 dan tambah open bracket dan lastnya adalah build up area kali dengan 0.1. So tekan OK. So kita dah dapat dah combination daripada weightage tersebut. So untuk lebih jelas lagi kita pergi ke INT untuk mendapatkan nombor. Ini nombor dalam perpuluhan. So kita nak dapatkan nombor dalam bentuk untuk kita analisis lah. Kita gunakan INT tools integer. So kita klik je yang INT spatial analysis. Kita cari je raster calculator tadi. Okay. Raster calculator ni suitable plan lah. So tekan OK. And then kita dah dapat dia punya layer dia, legend dia. So kita dapat tahu, kita tukar je dia punya warna. So daripada sini kita dapat tahu yang score weightage yang tinggi adalah sesuai untuk suitable plan. So yang merah ni adalah yang tidak bersesuaian lah. Lebih ke atas, yang orange ni kawasan yang tidak bersesuaian. So yang bersesuaian untuk dijadikan pembangunan adalah kawasan hijau yang berskor 5, 4, 3 dan 2 yang ke atas tu tidak sesuai lah. So ini saja hasil yang kita peroleh untuk question soalan 3. So terima kasih.